Kajian impak berhubung cadangan pengambilalihan konsesi tol di seluruh negara dijangka siap dan diumumkan dalam tempoh 2 hingga 3 bulan lagi. Menteri Kewangan Lim Guan Eng berkata kajian itu dilakukan bersama Kementerian Kerja Raya. Katanya kajian perlu memandangkan proses pengambilalihan tol lain lebih rumit berbanding pengambilalihan 4 konsesi tol di bawah Gamuda Berhad Gamuda. Tentang tol yang berkaitan dengan Gamuda, ia adalah berlainan. Berlainan kerana ada dua faktor utama. Satu ialah kerana ia dimiliki oleh sebuah syarikat konsesi. Kedua kerana ia semua dalam kawasan bandaraya. It's what we call intra-city tolls. So dari aspek ini, ia amat jelas. Strukturnya jelas. Dan oleh kerana jelas, kita boleh uruskannya berdasarkan beberapa prinsip yang saya tak mahu sebut mudah lah, tapi yang boleh difahami, tidak terlalu complicated. Kerajaan sebelum ini mengumumkan telah memulakan proses rundingan dengan Gamuda untuk mengambil alih 4 konsesi lebuh raya yang mempunyai pegangan majoriti syarikat itu. Lebuh raya berkenaan ialah lebuh raya Damansara Puchong LDP, sistem penyuraian trafik KL Barat Sprint, lebuh raya Shah Alam Kesas dan Terowong Smart. Dalam masa sama, beliau meminta semua pihak termasuk media agar tidak membuat sebarang spekulasi berhubung cadangan pengambil alihan 4 lebuh raya daripada Gamuda. Terdahulu, beliau menyempurnakan majlis sambutan hari hasil ke-23 Lembaga Hasil Dalam Negeri 2019 di Cyberjaya.